wangi. Nasi wangi. Oh. Ha, dia punya panggil apa ya? Saya punya kacau. Nak cakap pada kaki ya. Aroma. Aroma. Ha, kan? Ha. Bau dia lah. Bau lah. Bau, bau, bau wangi. Ya. Ha. Ha, lepas tu dia sampai ni dalam pandai siapa kan bagi dia lagi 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 harum. Memang harum gila lah. Ha. Harum. Oh, this one is steamy. Cool, man. Cool, man. Cool, huh?